Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi kepada aa, semua pelajar-pelajar cikgu yang berada di rumah. Okey. Jadi, a cikgu akan sambung dengan tajuk pembelajaran kita, okey. iaitu a bab 8 tentang sistem respirasi manusia dan haiwan. Jadi hari ini kita akan fokuskan kepada 8.1 jenis sistem respirasi. Okey. So, so di akhir pembelajaran kita hari ini, hasil pembelajaran kita ialah kita dapat mengenal pasti struktur respirasi bagi beberapa haiwan seperti serangga ikan, amfibia dan juga manusia. Okey, pelajar dapat memerihalkan penyesuaian struktur respirasi dan fungsinya dalam pertukaran bagi haiwan dan manusia dan yang akhir sekali dapat membanding beza struktur respirasi manusia dan haiwan. Okey. So kita mulakan dengan struktur respirasi. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan struktur respirasi? Okey, struktur respirasi ialah permukaan respirasi bagi berlakunya proses pertukaran gas. Eh, pertukaran gas respirasi antara sel dengan persekitaran. Jadi kita tahu dalam tajuk respirasi ni kita belajar tentang pertukaran gas. Jadi proses pertukaran gas tu berlaku di mana? Ha di bahagian uh, permukaan respirasi. Okey. Permukaan respirasi contohnya bagi manusia ialah alveolus. Jadi pertukaran gas berlaku di alveolus iaitu permukaan respirasi. Okay. Gas respirasi bergerak antara permukaan respirasi dan persekitaran luar melalui proses resapan ringkas. Maksudnya gas respirasi ini meresap antara alveolus dengan aa, salur darah contohnya kapilari darah melalui proses resapan ringkas. Okey. So, bagi haiwan yang uh, unicell, contohnya amoeba. Eh? Okay? Oleh kerana amoeba ni mem, adalah mikroorganisma, okey. Dan uh, struktur dia sangat kecil, selnya sangat kecil tak, tak dapat dilihat dengan mata kasar. Okey, ini bermaksud amoeba mempunyai jumlah luas permukaan badannya lebih besar berbanding isi padu amiba. Dan oleh kerana jumlah luas permukaan amiba lebih besar daripada isi padunya, maka kita sebut sebagai nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu bagi amiba adalah besar. Oleh kerana JLP perisi padu itu besar, maka pertukaran gas boleh berlaku secara resapan dengan cepat melalui permukaan badan amiba. Okey, so seperti dekat dalam gambar ni kita tengok amiba. Okey, luas permukaan dia ialah uh, bahagian kulit dia lah. Okey, jadi amiba ni, dia, dia punya jumlah luas permukaan tu besar. So, cara dia mendapatkan oksigen, cara dia mendapatkan oksigen adalah melalui resapan ringkas. Okay, so oksigen akan meresap melalui permukaannya dengan mudah sahaja oksigen tu dibekalkan ke seluruh bahagian dalam amiba ni. Bagi manusia, oleh kerana manusia ni adalah haiwan yang multisel, maka ia mempunyai aa, jumlah luas permukaan yang kecil berbanding isi padu, eh maksudnya manusia ni isi padu dia lebih besar daripada jumlah luas permukaan. Maka pertukaran gas berlaku dengan lambat. Oleh itu ia memerlukan struktur respirasi yang khusus iaitu alveolus untuk membantu dalam aa, proses pertukaran gas. Okey. So struktur respirasi ini mempunyai ciri-ciri penyesuaiannya untuk menjalankan proses pertukaran gas dengan cekap. Okey jadi secara umumnya okay, penyesuaian untuk aa, struktur res, sistem respira, struktur respirasi ini yang pertama ialah aa, semua struktur respirasi mempunyai bilangan yang banyak untuk meningkatkan jumlah luas permukaan perisi padu. Untuk membantu dalam proses pertukaran gas. Jadi pertukaran gas respirasi menjadi lebih cekap. Contohnya alveolus. Alveolus dia dia punya aa, bentuk tu macam bunga kobis kan. Jadi permukaan dia sangat banyak. Dia ada lekuk-lekuk, eh. Jadi aa, permukaan yang banyak tu men, membantu dalam pertukaran sebab Uh, oksigen ni akan meresap melalui setiap permukaan oksigen tersebut. Eh, alveolus. Okay. Kalau kita lihat alveolus macam ni. Uh, okay, oksigen tu akan meresap pada semua bahagian permukaan. Berbanding sekiranya alveolus tu dalam bentuk Uh, satu uh, surface dia rata je okey jadi kurang berbanding dengan uh, alveolus yang mempunyai permukaan yang berlekuk selain daripada tu permukaan dinding yang nipis iaitu setebal satu sel untuk memudahkan resapan so alveolus kita adalah nipis setebal satu sel nanti kita akan bincangkan permukaan yang lembap untuk gas respirasi melarut okey lembap dan jaringan kapilari darah yang banyak untuk pengangkutan gas so mempunyai jaringan kapilari darah yang banyak okey So itu adalah keempat-empat apa ni yang kita bincangkan tu ialah penyesuaian struktur respirasi. Eh? Okay. So yang pertama sekali kita nak tengok ialah serangga. Eh, struktur respirasi serangga. Eh, contohnya ialah belalang. Okay. Bagi serangga, sistem respirasi serangga kita sebut sebagai sistem trakea. Okey, sistem trakea yang terdiri daripada tiub udara. Eh, okay, serangga mempunyai sistem trakea yang terdiri daripada tiub udara yang bercabang dan membentuk salur yang lebih halus iaitu trakeol oke okay. so dah, uh, bagi serangga sistem trakea dia sistem pernafasan kita sebut sebagai uh, sistem trakea sistem trakea ni sebenarnya ialah tiub udara yang bercabang dan cabang-cabang uh, dia ni daripada yang besar kepada cabang yang lebih kecil iaitu tracheol dan dekat hujung tracheol atau dekat dalam tracheol ni mengandungi cecair untuk melembapkan permukaan pertukaran gas. Okey dan udara memasuki trachea melalui liang pernafasan yang terdapat pada yang terdapat pada thorax dan abdomen iaitu spiracle. Okey, maksudnya spiracle ni terdapat dekat permukaan badan belalang contohnya. Eh? Dan aa, udara masuk melalui spiracle ni sebab belalang ni dia tak ada nostril macam manusia, aa, macam hidung. Eh? So, aa, udara masuk melalui spiracle. Okay. Dinding trakea diperkukuhkan oleh gelang kaitin iaitu gelang yang aa, mengelakkan daripada trakia ni kempis ataupun terlipat akibat tekanan udara okey so tadi kita bincangkan tentang struktur respirasi serangga kali ini kita tengok penyesuaian dia okey adaptasi Uh, sistem tu. So yang pertama, bilangan trakea adalah banyak. Seperti yang kita bincangkan tadi, macam alveolus bilangan dia banyak, tujuan dia adalah untuk meningkatkan jumlah luas permukaan pertukaran gas. Trakeol bersentuhan secara langsung dengan sel badan atau otot serangga. Bagi serangga, dia tidak Uh, mempunyai sistem peredaran darah untuk mengangkut oksigen seperti manusia. Okey. Jadi serangga ni oleh kerana saiz badan dia yang kecil tracheal tu mempunyai uh, uh, apa ni tracheal tu dia boleh directly bersambung dengan sel badan dia. So dengan ada tracheal pun dah cukup dah tak perlu ada uh, salur darah ya so memang serangga tak ada salur darah dalam badan. Okey, dinding trakeal adalah lembap dan nipis untuk membolehkan uh, gas larut sebelum meresap. Jadi, ciri-ciri lembap ni kita dah bincangkan tadi eh untuk membolehkan gas larut sebelum meresap ke dalam sel atau keluar dari sel dengan cepat. Jadi macam mana udara daripada luar masuk ke dalam sel serangga bermula dengan spirakel iaitu liang-liang halus yang terdapat pada permukaan badan serangga spirakel bersambung kepada trakea dan seterusnya kepada cabang yang lebih kecil iaitu tracheal dan akhirnya terus ke sel-sel badan. Okey, so ini contoh belalang. Okey. Jadi pada permukaan uh, badan serangga terutamanya di bahagian abdomen dan thorax. Apa yang dikatakan sebagai abdomen. Okey, ini ialah bahagian abdomen lah. Abdomen. Ah, uh, yang ini ialah bahagian thorax. Okey. So, pada permukaan abdomen dan thorax dekat luar tu eh dekat luar badan abdomen dan thorax tu terdapat spiracle. Okey iaitu lubang-lubang kecil ni. Okey so udara akan masuk melalui spiracle ni. Okey oksigen akan masuk melalui spiracle. Okay dan seterusnya ke dalam trachea. Okay, tapi di sini trachea ni akan membawa kepada cabang yang lebih kecil. Ini ha, ialah tracheol. So gambar ni, ini ialah spiracle terdapat pada permukaan badan serangga. Kemudian cabang yang di bahagian dalam ialah trakea dan seterusnya kepada cabang yang lebih kecil iaitu tracheol. Okey soalan eh? dekat sini ada soalan mengapa sesetengah serangga seperti belalang mempunyai kantung udara pada sistem trakeanya apakah yang dimaksudkan dengan kantung udara ni okey so kita kat sini tengok ada air sac eh air sac iaitu kantung udara jadi dalam gambar ni kita boleh lihat kantung udara ialah yang bulat-bulat ni macam belon. Okey. So dalam uh, badan serangga yang boleh terbang macam belalang ni boleh terbang. Okey, selain ada trakea dan tracheal, ya, terdapat juga kantung udara. Di mana kantung udara ni akan menyimpan udara. Eh, yang disedut tu, udara yang disedut tu juga akan disimpan dalam Kantung udara supaya dia dapat membekalkan, membekalkan uh, gas respirasi semasa terbang. Jadi da, sebab dalam keadaan dia terbang dia memerlukan oksigen dengan cepat sebab banyak tenaga digunakan. Jadi oksigen tu diperolehi dengan cepat daripada kantung udaranya. Okey, struktur respirasi yang kedua ialah ikan. Okey, ikan mempunyai struktur respirasi yang kita sebut sebagai insang. Okey. Jadi insang ni bagi ikan dia mempunyai empat pasang insang eh, di bahagian kiri dan kanan aa, kepala dia dan insang ni dilindungi oleh operculum. Setiap insang terdiri daripada dua baris filamen yang disokong oleh lengkung insang. Okay, terdapat sisi insang untuk menapis butiran pasir yang masuk bersama air bagi mengelakkan kecederaan filamen Dan mm, insang ni ditutupi oleh operculum penutup insang. Eh, di mana aa, semasa in, aa, ikan ni berenang air akan masuk melalui mulutnya, tapi keluar melalui operculum di bahagian kiri dan kanan ikan. Okey. Jadi gambar ni menunjukkan uh, insang dan kedudukan dia dekat dalam badan ikan. Jadi untuk ikan uh, kebanyakan ikan akan mempunyai operculum. Okey. So ini kita sebut sebagai operculum. Okey, yang ini ialah operculum, penutup insang ikan. Jadi semasa ikan berenang, air akan masuk ke dalam mulut, lalu dia akan keluar melalui operculum kiri dan kanan. Semasa air itu melalui sisir insang, eh semasa air melalui a uh, operculum, dia akan kena pada insang dan berlaku pertukaran gas. Okey. Air masuk melalui operculum dan sambil air tu lalu melalui insang yang berada dekat operculum ni maka pertukaran gas tu berlaku di mana air yang uh, apa di mana tem air yang tempat ikan ni tinggal mempunyai kandungan oksigen yang tinggilah maka oksigen tu meresap me melalui insang tersebut okey so gambar ni menunjukkan empat pasang sisi insang. Ya, kiri dan kanan. So, ada satu, dua, tiga, empat. Okey, apa yang disebutkan sebagai uh, in, uh, filament ialah bahagian yang merah ni. Ha, ni. Ini ialah filament insang. Okey, kemudian dia mempunyai lengkung insang yang keras. Lebih keras sedikit iaitu yang putih ni. Okay, yang putih ni ialah lengkung insang. So macam tulang, keras sikit. Lengkung insang di mana lengkung insang ni mempunyai struktur yang tajam iaitu sisi insang yang warna putih juga dan bercabang-cabang. Ha, ni. Ini ialah sisi insang. Okey, yang ni. Itu ialah sikat atau sisir insang. Okey. Dan seterusnya pada bahagian filament, eh, pada bahagian filament ni, kalau kita tengok struktur filament yang lebih dekat lagi, eh, dia terdapat lamela. okey so ini ialah filament, satu filament, tapi dia ada struktur yang uh, apa? Lebih ini uh, ni lagi untuk menambahkan jumlah luas permukaan dia iaitu lamela. So ini ialah lamela. Okey, lamela. Lamela terdapat pada filamen insang. Okey, so bilangan filamen insang dan lamela adalah sangat banyak untuk menambahkan jumlah luas permukaan. Selain daripada tu, dalam lamela ni terdapat jaringan capillary. Ha, ni jaringan capillary. Juga untuk peng, aa, jaringan capillary ni untuk mengangkut oksigen yang telah dibekalkan kepada insang. Okay. So, insang ni mempunyai... Aa, unjuran nipis dan pipih yang disebut sebagai lamela bilangan filamen dan lamela adalah banyak untuk meningkatkan jumlah luas permukaan bagi pertukaran gas Okey okay, Yang pertama dari segi uh, banyak yang banyak ada dekat insang ialah lamela Kemudian filamen dan lamela adalah banyak untuk meningkatkan jumlah luas permukaan bagi pertukaran gas. Okey, yang nipis pula ialah lamela adalah nipis untuk meningkatkan kadar resapan gas. Dan jaringan kapilari jar darah ni banyak terdapat pada lamela untuk mengangkut gas respirasi dengan cekap. Okey. Yang seterusnya ialah struktur respirasi katak. Okey, bagi katak, dia special sikit, dia mempunyai dua struktur respirasi ataupun dua tempat pertukaran gas tu berlaku. Yang pertama ialah peparu dan yang kedua ialah kulit yang lembap. Okey, untuk peparu katak mempunyai permukaan yang berlipat-lipat. Untuk meningkatkan jumlah luas permukaan bagi pertukaran gas yang efisien, eh, boleh dikatakan macam alveolus. Okay. Permukaan dia berlipat-lipat, membran yang nipis memudahkan resapan gas respirasi. Jadi membran katak ni sangat nipis untuk gas tu melarut. meresap bukan melarut, meresap. Okey, kalau larut maksudnya permukaan dia lembap untuk memudahkan gas tu melarut dan mempunyai jaringan kapilari darah yang banyak untuk pengangkutan. Okey. So, kulit katak adalah nipis dan sangat telap kepada gas respirasi. Okey, untuk membantu pertukaran gas berlaku, kulit mesti aa, nipis dan sangat telap dia lembap ha, dia lembap untuk membenarkan gas respirasi melarut dan di bawah kulit katak terdapat banyak jaringan kapilari darah untuk mengangkut gas respirasi jadi katak ada dua organ aa, dua struktur respirasi yang pertama ialah kulit yang kedua ialah peparu so ini ialah peparu katak okey Jadi contoh ini ialah gambar di mana uh, cikgu menjalankan dissection katak okey so ini ialah peparu dia ya yeah, peparu katak ni kiri dan kanan okey jadi kita boleh lihat struktur peparu katak ni membran dia sangat nipis dia macam buih-buih tapi bukan buih eh so uh, dia punya peparu peparu ni kembung disebabkan uh, katak ni dia sedut oksigen eh, udara tu uh, penuh eh, dekat dalam peparu dia. Okay, yang dah bergerak kat ni dekat tengah-tengah ni ialah jantung katak tu. Okay. Okey, yang akhir sekali struktur respirasi manusia. Jadi bagi manusia proses pertukaran gas berlaku dalam alveolus. So alveolus disebut sebagai uh, struktur respirasi. Okay, tapi organ respirasi ialah paru-paru. Struktur respirasi ialah alveolus. Okey peparu terdapat dalam rongga toraks dan dilindungi oleh sangkar rusuk. Jadi bagi manusia, peparu adalah organ yang sangat penting, maka kedudukan dia adalah di dalam sangkar rusuk eh tulang dada kita tu untuk membantu melindungi peparu daripada cedera. Okey, laluan udara yang masuk ke dalam peparu ialah eh daripada nostril hidung masuk ke trakea dan seterusnya ke bronkus, bronchial dan alveolus. Okay, so ini gambaran peparu kita. Peparu duduk dekat dalam sangkar rusuk. Ni ialah sangkar rusuk. Ha, ni tulang-tulang rusuk. Jadi udara daripada luar masuk ke dalam hidung seterusnya kepada trakea. Okay. Di mana trakea ni terdapat gelang-gelang Uh, rawan ya eh, untuk uh, mengukuhkan struktur trakea. Kemudian pergi kepada bahagian yang cabang dia ni ialah bronkus. Dan seterusnya pergi kepada bronchial. Ini ialah bronchial. Dan bahagian yang ini ialah alveolus. Okey. Yang macam bunga ni. Ha, tu ialah alveolus. Okay, so struktur alveolus kita mempunyai jaringan kapilari yang banyak. Eh, kapilari darah yang banyak di sekeliling alveolus untuk aa, oksigen ni di, diangkut oleh darah ke seluruh badan. Okey, dari segi penyesuaian, alveolus ni mempunyai permukaan yang uh, lembap untuk memudahkan gas tu larut. Dinding dia lembap. Selain daripada tu, dinding alveolus adalah nipis sahaja setebal satu sel untuk memudahkan resapan gas antara alveolus dan kapilari darah. Dan yang ketiga, alveolus ni kaya dengan jaringan kapilari darah untuk mengangkut gas respirasi. Jadi, kalau kita lihat balik, penyesuaian pada kesemua uh, organ respirasi adalah sama. Dari segi bilangan dia yang banyak, mempunyai kapilari darah, kecuali serangga tak ada kapilari darah, mempunyai dinding yang nipis setebal satu sel dan yang seterusnya mempunyai permukaan yang lembab. Okey. So, yang akhir sekali uh, di bahagian akhir sekali terdapat uh, apa ni? Perbandingan antara struktur respirasi manusia, serangga, ikan dan katak. Eh. So, uh, mempunyai perbezaan dan persamaan. Jadi, cikgu nak minta awak lengkapkan uh, muka surat 137 dan 138 sebagai tugasan hari ini. Okay, lengkapkan uh, bahagian perbandingan dan perbezaan struktur respirasi manusia, haiwan, manusia dan haiwan uh, dalam muka surat tersebut. Jadi okay, so sekian saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.